Hai, Assalamualaikum. Bersama saya Fahmi daripada Kapcai Melaya. Saya tahu, korang mesti ada masalah Ekzos korang kan? Baru beli pun tak sampai setahun, Ekzos dah karat, Ekzos dah naik colour perang tu dan dah tak cantik. So, hari ni kita bawa solution dia iaitu menggunakan Diton Premium High Temp Spray. So, High Temp Spray ni boleh mengembalikan warna Ekzos korang yang cantik hitam matte tu. Alright, so kita tengok cara-cara penggunaan spray Diton daripada Diton Premium. Okay guys, kita dah selesai spray High Temp Spray ni. Okay, gunakan Diton. So kita dah spray dari Ekzos kita. So nanti kita akan buat pemasangan. Untuk makluman korang, spray ni berupaya menampung suhu sampai 600 darjah Celsius. So boleh guna untuk High Temp. Okay guys, kita dah settle dah spray High Temp Spray dekat Ekzos kita, dekat motor Yamaha SCV1 ni. So kalau korang nak try, boleh try dapatkan ni Diton High Temp Spray, tahan sehingga 600 darjah Celsius. Boleh pakai kat Ekzos korang, mesti nampak cantik, nampak barunya. Dapatkan kat Shopee. Okay, ingat ni Diton Premium, cat tahan panas. Alright. Assalamualaikum guys, kita dah settle dah projek Diton. So motor ni kita dah buat, kita dah spray exhaust, kita dah spray inner. So nanti kita tunggu apa projek kita dengan LCV1 ni. Okay,